Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri telah buat satu keputusan untuk mengambil tindakan mahkamah saman terhadap Adun Pulau Betung kerana telah mengeluarkan satu kenyataan palsu mengenai risalah Mai Bulan Balik Pulau. Saya rasa semua ada baca dia punya kereta akhbar di Utusan Malaysia di mana dia nyatakan Kerajaan Negeri Pulau Pinang telah edarkan risalah itu. Tahu kan? Saya tak payah bagi lagi. Ha? Semua tahu. So, kerana ini. So, kalau itu YB Farid, pura-pura. Janganlah pura-pura tak tahu mengapa Kerajaan Negeri dah ambil tindakan. Jangan pura-pura tak bagi. Pura-pura tak bagus. Beliau memang tahu. Di Utusan Malaysia, beliau menyatakan bahawa Kerajaan Negeri telah mengedarkan risalah Mai Balik Pulau. Bertanggungjawab ke atas risalah itu dan mengedarkan secara senyap-senyap. Itu yang bahaya. Bila Kerajaan Negeri Pulau Pinang tidak buat begitu, tidak ada kaitan langsung dalam isu ini. Memandangkan bahawa beliau telah membuat tuduhan ke atas Kerajaan Negeri Pulau Pinang kerana mengikut beliau, risalah ini yang dikeluarkan oleh Kerajaan Negeri Pulau Pinang lupa sejarah dan hina Melayu. Ha, ini yang berat. Lupa sejarah, hina Melayu. Ini yang berat. Mesyuarat Exco hari ini telah putuskan untuk ambil tindakan saman ke atas YB Farid. Kerajaan Negeri telah sabar lama dengan tingkah laku tidak bertanggungjawab dan rasis YB Farid. Sebelum ini, setiap kali beliau telah mainkan isu berkaman. Seperti yang saya selalu tegaskan, bila ada 11 keluarga terlibat, sebagai contoh, kalau 10 keluarga bukan Melayu, satu keluarga Melayu saja, jangan cakap, oh, ini tanda anti-Melayu. Yang keluarga bukan Melayu, dia tak mahu sebut langsung. Ini adalah satu permainan yang amat bahaya sekali. Dan tindakan saman akan difailkan ke atas. Can you finish that disorder? Tindakan saman ini akan difailkan oleh saya bagi pihak Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Ini atas nasihat Datuk Penasihat Undang-Undang Negeri, Datuk Faizal. Bahawa kalau buat turang ke atas Kerajaan Negeri, maka Ketua Menteri mewakili Kerajaan Negeri harus buat tindakan sama malu. So dalam perkara ini kita harap beliau boleh menarik balik dan meminta maaf atas tuduhan palsu bahawa Kerajaan Negeri lah yang mengedarkan risalah ini. Kalau beliau enggan, maka kita akan pergi ke mahkamah. Dan hari ini kita boleh baca dalam surat khabar, pihak NGO yang keluarkan risalah ini ternyatakan mereka lah yang keluarkan risalah ini. Saya pun tak tahu apa dia nak itu Farid, apa dia nak cerita lagi? Apakah cerita yang dia nak rekam? Saya rasa kita harus fokus kepada isu-isu ekonomi, pendidikan, pekerjaan dan peluang perniagaan serta kebajikan rakyat Pulau Pinang. Kita tak boleh benarkan rasis seperti YB Farid untuk alihkan perhatian supaya skandal-skandal kewangan boleh ditutup. Dia bawa isu perkawangan ini supaya boleh tutup skandal-skandal rasuah. Di mana di antara skandal rasuah paling besar ialah aliran keluar secara haram sebanyak RM888 bilion dalam tempoh masa 9 tahun. Di mana yang dinyatakan oleh Global Financial Integrity Report yang dibuat oleh dua pakar ekonomi Bank Dunia. Inilah yang dia nak tutup.
skandal pemberian saham Bumi Putra sebanyak RM52 bilion, skandal PKFZ sebanyak RM13 bilion, skandal Mica, ini dia semua dia nak tutup. Skandal baik, skandal MCA kah, MIC kah, UMNO kah, ini semua dia nak tutup. Skandal gerakan pun ada, Pulau Jeraja RM30 juta, skandal MPSB kehilangan RM230 juta dalam 7 tahun. Ini dia nak, dia semua ini nak tutup supaya tak perlu jawab. Tapi kita akan pastikan ia tak dilupa oleh rakyat. Nah, skandal tanah Tang Hak Ju 30 juta pun belum habis juga. Skandal tanah, skandal penyiringan tanah Tang Hak Ju pun belum habis juga. So, untuk memastikan bahawa beliau dan UMNO hentikan permainan perkauman yang rasis dan berbahaya, Kerajaan Negeri Pulau Pinang tidak ada pilihan lain memandangkan bahawa beliau, mereka tak mahu tarik balik dan minta maaf atas tuduhan palsu. Kerajaan Negeri tak ada pilihan lain, terpaksa mengambil tindakan mahkamah. Ke atas, Mari Farid. Okay, bye. I think that one you let the due process happen. You make the announcement later. You just decided today that the state government will file a suit. A defamation suit. Directly or letter of demands? I mean, this whole process, we're going to start from NOD and then the suit. But we'll take legal action. But state will represent, represented by the state. Is that right, sir? No, that one will be, it's a state government filing the suit. The mechanics you announce later. Okay? So if he apologize, then he won't... If he withdraw and apologize, then okay, then we'll consider it matter closed. Or else, we'll go to court. And this is not the first time he has withdrawn his statement. In assembly, he has withdrawn his statement also. When he made allegations against the state government. So why can't he withdraw and close the matter? Because this is not the first time he has withdrawn his statement. Dia sudah sebelum ini pun tarik balik kenyataan yang dia buat. Di luar Dewan. Di dalam Dewan dia tarik balik. And today, you look at the explanation made by the NGO groups. Clearly shows it's done by the NGO. Nothing to do with the state government. No circulation and no distribution of the pamphlet was made by the state government. Nothing to do with the state government. Yet we are always blamed. And very, very, very serious, you know, that you lupa sejarah hina Melayu. That is very serious. Dangerous. So we'll continue to expose racists. Like Wabi Farid. It's not going to be easy. Not going to be easy to fight racists. But I think we have to do so so that Malaysia can have a better future. The same way that Abraham Lincoln fought against racists when he set the slaves free to ensure that everyone is treated with human dignity. The same way that we all, in the Second World War, we fought Hitler. The same way that Nelson Mandela fought apartheid, the white regime, you must fight racists. Whether it's from UMNO, whether it's from MCA. Whether it's the Chinese racists or the Malay racists, we have to fight them. All racists, we have to fight them.